artis baru meletop, Atika Suhaimi, Amira Rosli, Aida Jebat, Aman AF 2014, Firman AF 2014, Fashion Meletop, Datuk AC Mizal, Nabil Ahmad, Wak Doyok, Fazura, Zizan Razak, Bintang Online Meletop, Hani Zalika, Emma Maembo, Zizan Razak, Aaron Aziz, Datuk Siti Nurhaliza, Couple Meletop, Irma Hasmi dan Reza Shah, Syamsul Yusof dan Putri Sarah, Ariel dan Putri, Shah dan Awal, Rosita Cewan dan Zain. Program Radio Meletop, Sinar Pagi, Morning Crew, Johara Pagi Era, Pilih Hit Era, Petang Era. Penyampai Radio Meletop, Raja Azura, Fia Iskandar, Hanif Hamzah, Ray, Johan. Lagu Meletop, Malaikat Hazama, Infinity Cinta, Zizan Razak dan Kakak, Matahari Hafiz, Mewangi Hakim and the Magistrate, Jaga Dia Untukku, Datuk Siti Nurhaliza. Grup Duo Meletop, Mawi dan Datuk AC Mizal, 14, Slick dan Joe Flizzo, Zizan Razak dan Kakak, Hakim and the Magistrate. Penyanyi Meletop, Sheila Hamzah, Hazama, Hafiz, Hakim, Datuk Siti Nurhaliza. Drama TV Meletop, Bukan Kerana Aku Tak Cinta, Aku Ada Wali, Kerana Terpaksa Aku Relakan, Hantu Selfie, Suamiku Encik Soto. Pelakon TV Meletop, Amar Baharin, Nelly Dasyan Ros, Zizan Razak, Zul Arifin, Sharnas Ahmad. Program TV Meletop, Anugerah Juara Lagu 28, Konsert Kemuncak Ceria Popstar 2, Anugerah Meletop Era 2014, Konsert Akhir AF 2014, Maharaja Lawak Mega 2013. Host TV Meletop, Dato' Aznel Haji Nawawi, Dato' AC Mizal, Zizan Razak, Nilofa, Nabil Ahmad. Artis Lawak Meletop, Abang Boce, Jihan Musa, Johan, Zizan Razak, Jeb Sepatu. Filem Meletop, Mat Tudo, Ustaz Mu Tunggu Aku Datang, Penanggal, Sejoli Misi Cantas Cinta, Abang Long Fadil. Bintang Filem Meletop, Nelida Senros, Nora Danish, Bron Palare, Zizan Razak, Sahizi Senyap.